pH itu memainkan peranan yang sangat penting untuk pertanian. Bila kita buat berasaskan tanah dan kita buat kerja tanah, tolak tanah semua yang expose, tanah yang nampak itu ialah pH itu bukannya baik. Dia bukannya 8, 7, 6 tapi sudah jadi 4,5 yang boleh membunuh segala tanaman atau mengurangkan pertumbuhan atau mengkakukan mereka jadi koma. Jadi pH adjuster itu kena ada. Kadang-kadang kita yang sebab lain kita gunakan kokopik apa pun, kita terus memberi kimia dan tempat itu akan jadi acidic dan semua tu akan kerinting lah, sakit akan datang, poisoning will happen. So untuk mengadjust pH itu supaya serapan baja dan nutrien yang bagus, kamu kena ada optimum lah. Like best untuk saya rasa 6 to 6.5 is the best. Dan pH itu bukannya kalau dari 6 to 7 itu bukannya 1 point naik, dia naik 100%. Katakan you faham tak? Daripada 4 hingga 5 dia 100%, dari 5 ke 6 dia 100%, dari 6 ke 7 dia 100%. Jadi berapa ratus persen sudah naik acidity atau alkalinity. So all these thing you kena buat. Jadi salah satu cara kita ni dari subjek sulfur. Jadi apa yang saya cakap ni berkaitan sulfur. Selepas 100 video sulfur kita akan pergi ke nutrien lain. So jangan apalah. Yang best sekali ialah kita kena buat ialah boleh menggunakan bahan-bahan seperti biosulfur yang mempunyai pH 9, 8 untuk dicampur aduk dengan tanah yang beracidic. Jadi dia akan jadi neutral. Itu satu cara untuk mengurangkan instant remedy untuk mengurangkan acidity. Kalau kerja-kerja mengkorek tanah telah dilakukan dengan ekstensifnya, tak kira apa jenis lah, durian ke, sayur-sayuran ke, pokok besar ke, kecil ke, tanah itu disuruh korek, kamu bubur kapur ke apa, kemudian sudah tanam, acidity akan ingress melalui keliling dari bawah atas semua dan dia akan datang menjahanamkan akar lagi. Dan masa itu kamu tak dapat masuk ke tanah dan memberi apa jua kapur atau apa-apa bahan. Jadi kena membuatnya secara liquid. Itulah yang kami tengah mengajar di akademi kami, cara membuat liquidized nutrient di mana dia menjadi air dan dia organik dan dia boleh menular ke bawah tanah dan menjaga akar kamu dan mengadjustkan pH. Apa yang kita lupa untuk memahami kadang-kadang banyak aspek pH kan. pH boleh digunakan untuk melambatkan pertumbuhan, mencepatkan pertumbuhan, membuat pokok itu berbunga, menaikkan menarik nutrien-nutrien spesifik untuk kerja-kerja spesifik macam membuat buah dia lebat, membuat semua itu. pH dapat melakukan ini semua. Jadi kalau kita mengabaikan parameter pH dalam cucuk tanam pertanian, kalau horticulture semua sama juga, petani-petani kan. Kalau petani itu melupakan atau tidak mengambil serius perihal pH, bererti kamu mengundang kemalapetakaan terhadap tumbuhan kebun dan keuntungan anda. Jadi pH ni dia terlampau unik. Dia ada, kalau dia pH 6, ada nutrien yang boleh kerja dengan baik. Kalau 6,5 dia lain, 7 lain, 8 lain, 9 dia lain. Jadi kestabilan pH itu paling mustahak. Jadi kamu kena ada, katakan acidity ialah masalah kamu. Okey, kamu kena ada buffer. Buffer biasanya ialah bahan-bahan alkaline. Kalau dia acid, you kena ada alkaline. Jadi tambah sikit, acid itu naik jadi neutral atau 6 point something, okey lah. Jangan tuang nanti dia jadi alkaline pula.
So you kena buat dan belajar perihal ini. Okey, jadi salah satu, bukan semua, salah satu daripada nutrien yang baik ialah cultured sulfur. Bukannya belerang biasa nanti dia jadi asid pula kan. Cultured sulfur, dan kena simpan dari segi selepas kamu belajar membuat sulfur ni dekat cara air, liquid. Kamu boleh menggunakan ini dan simpan. Kalau ada masalah acidity di lower part probe itu, kamu cucuk terlampau banyak asid kerana kamu nampak dia layu atau dia kerinting ke apa, mungkin perihal ini, atau kering di pucuk kan. Ni semua hal ni lah. Okay, biasalah. Okay, so when you do that, then you can add, campur serba sedikit dengan air sekali, tuang. Jadi pH itu akan di-adjust lah. Lepas sehari 2 hari kamu buat test balik. Okey, baik. Okey, kalau tak tambah ataupun jangan tambah. Biasa inilah cara plant husbandry kena dibuat. Bukannya tambah dan lupakan. Sebab itulah petani itu kena jadi saintis. Dan kamu adalah saintis. Kita pandai main dengan pH sahaja, katakanlah besi kurang diserap, kita boleh adjust pH sampai ke satu tahap di mana pH itu akan membuatkan bahan itu sahaja untuk diserap. Okey, sama juga dengan potasium, nitrogen, fosfat, semua dia ada. Mereka bukan terus bekerja dalam satu yang sama rata. So flexibility dia kena buat. Katakan kamu nak dia berbunga, pH itu kena di-adjust. Karena kamu nak dia ada banyaklah kegunaan dia. So belajarlah. Dan kami di ASEAN Academy ni, inilah kerja kami, mengajar precision farming. Okay, thank you for pH basic introduction saja ni